Assalamualaikum. Sekarang ni saya nak ajar cara-cara menggunakan SRS. Jadikan WhatsApp anda sebagai mesin Epay. Okey. Tanpa membeli mesin. Okey, kita login dulu. Lepas tu kita masuk dekat ping ni. Okay, kita pilih Celcom pin. Okey, nampak tak share receipt. Okey, terus je. Okey, akan dapat ping. Okey, sekarang ni nampak tak share yang merah ni. Merah ni tekan je. Lepas tu dia boleh pergi ke WhatsApp, Facebook, Mesin, multimedia, share ataupun apa-apa je lah. Bluetooth ke, Messenger semua boleh. Jadi sekarang ni saya nak ajar untuk WhatsApp ni jadi mesin Epay. Okey. Ni memang safe budget punya. Silap pula dah. Mula. Okey, share. Tekan. Okey. Dia akan jadi macam ni. Okey. Lepas tu kita hantar je lah. Okey, tu sampai ke customer tu. Contoh lah. Kita bagi contoh. Okey, try guna ya. Ikut nombor ping ni lah. Ada 122 ikut dia punya information kat sini. Tu dia 2786841675959002. Okey, hash key. Contohlah customer pun top up. Customer pun top up. Okey. Tengah malam ni suaranya slow sikit lah. Pukul 12 pagi buat video ni. Okey, pecah berek. Okey, dah masuk dah top up. Dah masuk dah. Okey.